Ayubowan, unsur puan telah disenangi dengan mengambil jodoh jalan itu sahaja yang pilihkan dua. Menit telah berubah tuh unsur mata. Ratupura polis istana mula abdulang bus apa tuh mesah beri umpalingi apa betul bawa polis arah cimar ke pavisan dua. Mengatur bahwa polis istana mula macam hebat abdulang buhingi apa betul bawa iwar tawanne. Emaran cimar ke merdu datang pavisan ni dan ada di mana ada matwi nangku akhirnya tuh pavisan bawa i. Emanju mau kita kiri mau kita anu bawa, apatena kuteka sekar buat. Ewa damati biadi, emanju kalau lagi n pala emat awasta, wedi bawa pavisan bawa. Meakar esidu bim ikut samai warta biadi bawa deh emaranju marga sada handkala. Mevni awasta wakdi sekar baru sitiran polis ni ladari nuj, nildari pilih segi sebaya apit bim deh ini deh mana bawa i on penwa dene. Mehetwen rajakari nirta polis ni ladari nida apahasuta wedi patu sitiran bawa pavisan bawa. மேசம்பத்தேன் போலிஸ் மாத்திய கொட்டாசேகல விமசிம்பலதி அப்பவித பெவசுவே எவன்னக்கின வார்த்தாவக் நதத் போலிஸ் பரிப்பாலனிஷே விமசா ஏத்பாவதாகுருக்கலையத்துபவை மேவினியுன் சும்புவத்திலது சனிந்தனங்கனிமுசந்தாப்புகே YouTube சென்லே சப்ஸ்கரைப் கரவே லாய்க்கு நீக்கராத்மக்கரண்ண